One five.
1.5. Enjoy. Second born at form one, and obey. Fourth, Mkoman agreed four. Third. The third, Mkoman agreed four. Kumbe ali gerum da. Ah, iya ba. Nuzo mbawa kuzi. An, numzere mtu poko. Iya mda. Kumbe ali gerum mtu poko agunu mzeka. Kan ini seni meyakinkan orang sungguh sedih macam tu. Anu zani? Jonggo zot, anu zami. Samira. Johannes. Eh? Johannes. Cuma tu, cuma kubur lagi. Samira Johannes. An sore canggih. Berikiru umurmu anu unt. Mesej dari cinta. Umurmu agak canggih ko send a message ya buti. Anu guna new sweet wang kungka zwang. Nampaknya pun zaman kazwang bahkan ini pelak buti message yang gaya bahkan asis wak. Masyarakat ini nyepel. Si sosial nombor nelayan berani kau bunza. Tadi kau ame guru, jimi makatu mina message, kuningin orang itu kan semai way. Dia hendak siar zak. Gabet zanya zak kau ega. Kau jenis itu kan. Kau dah lawat segeri bu. Situasi asis segeri macam segeri ni zak. Lebang kau jalan munuin. Kau bapak ni kau orang zaman saya tika. Kau bantu. Tiga ramah phone ni kau zonggu. Zaman saya orang yang kerja orang upe zira usia muda. Apa yang ada? Anu yang kerja orang upe zira usia. Iyo chini sukisa zanda chawar, tatu mumbeza kofu, andi uzo, bili bili, mumbeza imaji te 250 daara, masungira wakata bruka, no masungira wakata jinjabu, wakangoda ro unga zomu wakwa, chenda. Iyo chini kwa wajikata asha kumbi uga bade so daara. Anda zinza changa me, as uyu pano karanga rabashi boro. Pachiboro pano garepapo ana munda ana permiti yugar ma farms ko akati Zimbabwe kudara ne committee village asakura mbari poka na muridzo munda wacho chaye asumune pa ayo waka ndachita ndaita sei nikukaza mubantu chera mvura papaki ndezuro cha chaye ndato chera mvura saka mukadzo kokota ndikore ndoregero kenda unzo mukadzo ke ndo uya chikona mvura kadzo eh ndinguwa chira apa chaka oma ka venge ma message na venga mfoni. Saya mahu guna kita asam. Saya kau masterik. Ia orang belajar. Wong. Cuma mira. Kau dah asam ini si. Ini mesti sesi nanti harus tam. Di sini tu naip apa? Ababa nanti kalau tu tuan aku kupira belajar rawat solo background. Sesi tu bawa bay. No zen.
I'm going to go to the house. Take him, my money.